Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai bersama lagi dengan saya Cikgu Faiz di dalam channel YouTube saya IR Faiz NG. Okey hari ini aa, kita akan menyambungkan lagi kembali a PDPR a reka bentuk dan teknologi a tingkatan 1 untuk bab 3 eh. Ha sebelum ni kita dah belajar pada Uh, bab 2 iaitu pengurusan projek dan hari ini kita akan menyambungkan kembali pembelajaran kita untuk bab 3 uh, iaitu proses reka bentuk uh, baik ha, sebelum tu apa khabar semua jadi cikgu harap uh, anda sentiasa dalam keadaan sehat dan sentiasa diberi kekuatan untuk meneruskan lagi pembelajaran di dalam tempoh uh, PKP sekarang Okey baik uh, sebelum tu jadi cikgu harap kamu telah bersedia dengan uh, buku teks kamu kerana pembelajaran kita secara uh, keseluruhannya cikgu uh, merujuk kepada uh, sepenuhnya penggunaan buku teks. Okey baik apa yang akan ada pelajari pada hari ini uh, kita akan tengok uh, subtopik topik uh, 3.1 uh, projek brief Ha, tetapi kita akan aa, beri tumpuan aa, dahulu kepada 3.1.1 subtopik kecil definisi project brief dan 3.1.2 project brief. Itu saja ciri project brief. Itu saja yang kita akan tengok. Dan untuk aa, subtopik kecil yang lain kita akan sambung pada kelas yang akan datang. Baik, uh, sebelum tu sila buka buku teks kamu pada muka surat 48. Okey. Ha, gambar apa tu? Ha. Okey, gambar ni sama eh dalam buku teks kamu eh. Ha, gambar ni kalau kita tengok a ha, dia menggambarkan eh, ha, menggambarkan ha, satu proses apa perbincangan lah. Ha. Dia bincang apa agak-agaknya? Ha, mungkinlah Uh, untuk tajuk uh, proses bentuk ini, dia mungkin perbincangan lah, antara dua pihak lah, uh, Iaitu uh, pengurus projek dengan uh, pelanggan uh, Jadi apa yang dibincang? Dia bincang, dia bincang uh, tentang uh, reka bentuk lah, Reka bentuk uh, produk ataupun uh, benda yang nak dihasilkan jadi dalam perbincangan ni kalau kamu tengok ada ialah ada pelanggan tak tahulah mana satu ni pelanggan dia ni kat sini. jadi ini ni mestilah projek ni. pengurus pengurus projek. Jadi yang ni mungkin dia punya a pereka bentuk dia lah yang menghadap komputer ni. Jadi dua ni mungkin pelanggan. Jadi dalam sesi ni dia bersama-sama menterjemahkan idea reka bentuk daripada pelanggan ni tadi. Uh, dalam bentuk lakaran bebas atau mencontengan dan seterusnya lakaran uh, dan seterusnya a uh, perbincangan ini Bermatlamat untuk uh, mendapatkan maklumat secara uh, terus uh, tentang uh, produk yang ini dibangunkan a tuah lebih-lebih kurang uh, tentang gambar ini okey untuk a uh, subtopik 3.1 ni uh, kita akan tengok subtopik kecil dia ni 3.1.1 yang pertama apa yang kamu kena tahu kamu uh, kena tahu tentang definisi apa dia projek brief uh, ni selalu ditanya dalam soal soalan uh, okay. ni kamu boleh buka buku teks kamu pada buka surat 4.9 Okey ah kalau kamu tengok ah yang tadi cikgu tunjukkan tadi gambar kita kata secara umum lah perbincangan secara umum ah ini kalau dalam muka surat 49 ni 3.1 ni okey ini gambar gambar contohlah kalau situasi di sekolah murid memainkan peranan sebagai pelanggan dan pengurus untuk membincangkan projek brief okey jadi sebelum tu apa dia yang Didefinisikan dengan projek brief Ah ha, ini kamu kena Tahu sebab selalu Ditanya dalam soal Soalan Okey uh, apa dia Projek brief Projek brief ni adalah satu proses Perbincangan awal Antara dua pihak Proses perbincangan awal Antara dua pihak Iaitu pengurus projek dan juga Pelanggan proses pembincangan awal antara dua pihak iaitu pengurus projek dan juga pelanggan ha, itu kena kamu kena ingat jadi dalam pembincangan ini juga pereka bentuk pun turut bersama-sama ha, untuk menterjemahkan idea reka bentuk produk daripada pelanggan tu dalam bentuk lakaran bebas ataupun contengan ha, tu dia punya sambungan ya. Ha, kalau definisi dia tu ha, definisi projek brief tu. Jadi apa tujuan uh, projek brief ni? Tujuan dia kita nak dapatkan maklumat secara terus daripada pelanggan mengenai produk yang nak dibangunkan tu. Produk apa? Contohnya bakul. Ha. Produk bakul. Okey, kita nak dapatkan maklumat secara terus daripada pelanggan tu. Macam mana reka bentuk dia? Macam mana dia punya uh, orang kata apa dia punya gambaran keseluruhan dia macam mana macam mana ciri-ciri dia ha, jadi itulah tujuan ha, project brief okey ni ha, dalam dalam kutek kamu kamu boleh tengok ah ha. ini selalu ditanya di dalam soal soalan okey seterusnya okey ciri-ciri project brief okey ciri-ciri project brief ni ada tujuh ha, ni pun selalu ditanya dalam soalan ok, pengurus projek dia yang akan tentukan ciri-ciri yang terdapat dalam projek brief pengurus projek dia yang akan berinteraksi dengan designer ataupun pereka bentuk dan juga kumpulan kerja dia tadi untuk jayakan projek ni ha, tadi pengurus projek buat pembincangan dengan pelanggan dan juga pereka bentuk untuk dapatkan gambaran tentang produk yang nak dihasilkan. Jadi yang ini ciri-ciri projek brief ni pengurusnya tentukan dan pengurus projek dia akan berinteraksi dengan mereka bentuk dan juga kumpulan kerja yang nak buat produk ni. Ha tu. Ini pun selalu ditanya dalam soalan. Ha, jadi kamu kena tahu tadi definisi dia ini ciri-ciri projek brief. Okey, ciri-ciri projek brief ni dia ada tujuh. ah. Ha? Yang pertama kita tengok. Aa, ni dalam ni. Ya? Aa, ni kamu kena tahu ni. Kadang-kadang ditanya dalam soalan. Okey, yang pertama adalah tajuk projek. Jadi, apa dia tajuk projek ni? Aa, ni kamu boleh buka muka surat aa, 50. Aa, kalau kamu tidak jelas dengan cikgu punya aa, video ni. Okey, tajuk projek. Tajuk ni dia merujuk kepada produk yang nak dihasilkan tu produk apa ha, contohnya bakul ha, jadi bakul seberguna itu adalah tajuk produk yang nak dihasilkan ha, tak boleh lah uh, tajuk tu uh, contoh nak buat bakul bakul apa ha, jadi kena spesifik contohnya bakul seberguna ataupun bakul hiasan ataupun bakul uh, gubahan bunga ha, jadi benda tu kena spesifik spesific uh, yang ni kamu boleh baca tapi itulah maksudnya ah uh, maksud tajuk projek tadi uh, produk yang nak dihasilkan dan juga spesifik uh, kalau kamu tengok dalam buku teks ni pun dia dah bold kan uh, jadi uh, tajuk tu sendiri dia akan tunjukkan uh, pelbagai fungsi untuk produk tersebut ah uh, okay. itu tajuk projek okey yang kedua Okey, yang kedua adalah gambaran keseluruhan projek. Apa dia gambaran keseluruhan projek ni? Gambaran keseluruhan projek ni, yang pertama, pengurus projek, pengurus projek dia wajib ha, mesti memahami gambaran keseluruhan projek. Gambaran keseluruhan projek ni dia ada dua. Satu adalah pengurusan projek dan juga gambaran awal produk yang dia, dihasilkan tu. Haa. Okey, gambaran awal produk tu dibincangkan bersama pelanggan. Yang tadi dah. Ah yang project brief yang tadi tu mula-mula tu kan. Ah yang perbincangan awal tu yang kita tengok dalam definisi project brief tadi tu kan. Ah. Perbincangan antara pengurus, pelanggan dan juga perkebentuk. jadi dia dia akan ada dia punya lakaran awal dia. itu adalah kita kata sebagai gambaran awal lah. gambaran awal produk. Benda ni penting kerana kita nak elakkan daripada a bentuk ni salah tersalah taksir kehendak pelanggan. Pelanggan cakap nak aa, bakul dia bentuk dia aa, besar besar macam ni. Aa, tapi aa, nanti tahu a bentuk tersalah taksi, terbuat sebesar ni a. Jadi inilah tujuan aa, gambaran awal produk. Jadi a gambaran awal produk ni dia dipersembahkan dalam bentuk gambar ha? gambar rajah ha, ni kalau kamu tengok ni dalam gambar ni kan ha, ni kalau kat sekolah lah ni ha, contohnya seorang pelajar ni ha, ni, ni mungkin ha, sama ada pereka bentuk ataupun pengurus ha, dia ha, mempersembahkan gambaran awal ha, produk yang Uh, ha, dikehendaki di, seperti ini dikehendaki oleh pelang, pelanggan. Uh, ha, ini secara umum lah ha, mungkin syarikat lah. Ha, ni ini gambaran dia punya Aa, produk dia yang di, dipersembahkan aa, menggunakan aa, tayangan video ataupun aa, komputer Okey, kriteria produk aa, kriteria produk ni dia ciri-ciri yang ketiga jadi aa, kriteria produk ni dia melibatkan elemen dan juga prinsip elemen dan juga prinsip ni kita dah belajar dalam bab satu Okey, Cikgu pasti kamu pun memang dah tak ingat dah Tapi kita akan tengok balik apa dia elemen Ok elemen ni kita dah belajar dalam uh, bab satu Elemen ni, ah, ni dia merangkumi uh, garisan, rupa, bentuk, tekstur, saiz, warna dan juga ru ruang Jadi semua sekali ada tujuh uh, Ok contoh kalau kamu tengok yang pertama ni ya. Uh, garisan okey garisan contoh a uh, papan tanda ni papan tanda ni garisan tu dia akan dia menunjukkan uh, arah jadi tu, uh, garisan tu dia dia uh, menterjemahkan sesuatu sesuatu uh, kalau kamu tengok jadi uh, sebelah dia tu ada gambar kereta a uh, kereta api okey kalau kereta api tu dia apa dia menunjukkan uh, kedudukan objek tu dekat ataupun jauh. Ha, jadi ya, sebelah ni ada gambar terlijam. Terlijam ni dia apa? Dia menunjukkan keseimbang, keseimbangan. Okey, yang kedua adalah rupa. Rupa ni apa? Rupa ni dia pertemuan antara hujung garis dengan mulanya. Ha, jadi rupa ni ha, ada macam dalam gambar ni. Ha, yang dipanggil rupa geometri. Dan dia ada satu lagi rupa Oga organik. Rupa geometri tu tu lah yang kita belajar tu. Segi tiga, bulatan lonjong, segi empat, selari. Ha, lagi ada macam-macam. Eh. Ha, jadi kamu boleh tengok balik dalam buku teks kamu. Yang ketiga adalah bentuk. Okey. Elemen reka bentuk ni, dia mesti ada ben bentuk. Bentuk ni adalah objek yang mengisi ru ruang. Okey, contohnya ni, gambar kerusi ni. Ah, ha, kerusi ni, dalam bentuk gambar 3D. Okey, yang keempat adalah tekstur. Tekstur ni adalah uh, satu uh, teknik uh, yang memberi impak ataupun kesan kepada orang yang melihat uh, permukaan lukisan ataupun objek. Okey, dekat bawah ni ada dua gambar. Kalau kamu tengok ni kan, batu-batu ni, gambar batu ni, kamu rasa macam mana bila kamu tengok tu? Kamu akan dapat membayangkan tekstur dia kasar ataupun lembut kalau kalau kain okey kalau kamu tengok kain kamu dapat aa, gambarkan yang dia lem, lembut kalau batu ni mungkin ka, kasar okey yang seterusnya adalah saiz okey pembandingan dari segi saiz ada saiz besar ada saiz ke kecil ha, itu adalah antara elemen dal, dalam mereka ben bentuk okey yang keempat eh, yang kelima satu, dua, tiga, empat, lima Yang keenam Yang keenam adalah war, Warna. Jadi kamu dah belajar apa dia warna primer, warna sekunder, warna tertia, warna panas ataupun warna se sejuk. Ini ha. kamu boleh rujuk balik dalam uh, bab sa satu. Okey, yang seterusnya adalah ruang, jenis-jenis ruang. Ah, ha. benda ni yang paling simple, paling senang kalau kamu nak faham adalah bingkai gambar. Ah. Ha. jadi uh, ruang positif dia adalah bahagian B, bingkai. Yang tengah dia adalah ruang negatif. Negatif, Itu ha, yang paling senang lah. Ha, itu untuk elemen reka bentuk. Okey, seterusnya, tadi kan kita tengok, kriteria produk ni dia ada uh, unsur elemen dan juga prinsip. Ha, kita dah tengok elemen. Jadi, apa prinsip kalau kamu masih ingat lagi. Okey, prinsip ni dia ada tujuh juga. Okey, yang pertama, keseimbangan. Keseimbangan ni ada du, dua. Simetri dengan tidak simetri simetri, Okey, kalau kamu tengok ni simetri, contoh gambar yang atas ni aa, dia sama, kiri ka? kanan, yang aa, asimetri ni, dia aa, mungkin yang sebelah sini dia rendah yang sebelah sini dia tinggi jadi pengulangan, pengulangan ni aa, macam ni, dia benda yang berulang, contoh benda senang, kalau kamu nak tengok, seperti jam di dinding, benda dia aa, dia punya corak, ataupun dia punya aa, susunan dia kat dalam tu adalah berulang, kecuali nombor dia lah, ok yang ketiga, kontras ha, kontras ni contohnya macam warna lah. ha, ada, kamu tengok gambar kereta ni ada ha, terang, ada gelap ha, kontras ni saiz pun kontras, ya. ha, saiz besar saiz kecil, tu dia menunjukkan kontras, kontras ni perbeza perbezaan Okey yang seterusnya kepelbagaian. Okey kepelbagaian dalam mereka bentuk. Jadi kalau kamu tengok dekat sini dia ada bentuk geometri, dia ada bentuk aa, semula jadi, dia, dia ada pelbagai war warna. mana dia pelba pelbagai. Okey yang seterusnya kesatuan. Okey kesatuan ni aa, dia maksud dia aa, semua elemen kalau dia bergabung dia akan membentuk satu imej, tema ataupun ID idea, contohnya macam ni, bunga bunga ni gabung-gabung-gabung-gabung, dia jadi bentuk, aa, bentuk hati ni, bentuk love ni kan ha. Okey, yang seterusnya keringkasan, keringkasan maksud dia, aa, idea yang komplek lah, yang aa, perlu dia semula, menjadi aa, dalam bentuk visual yang lebih ringkas, ok contohnya, kalau kamu tengok kerusi ni aa, kerusi ni kan, aa, reka bentuk dia yang mu, mudah, dia tak ada nak bersilang sini bersilang sana dia cuma ada kaki ada tempat untuk duduk dan ada tempat besar sana lah. jadi dia lebih ring ringkas dan yang terakhir adalah harmoni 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 ni apa harmoni ni aa, dari segi sesuatu lah kalau kamu tengok bilik ni aa, kan dalam bilik ni ah tengok sedap mata memandang okey itu adalah kriteria pro produk Okey, perancangan dalam pengurusan projek Okey, perancangan dalam pengurusan projek ni kita dah tengok dalam bab 2 Skop projek Kos pengeluaran Masa Perancangan jadual kerja Pembentukan kumpulan uh, Itu cikgu yakin kamu masih ingat lah Lagi, skop kerja ni dia merujuk kepada uh, skala pengeluaran produk uh, Sama ada kecil ataupun uh, besar tak kira lah uh, mula-mula uh, sebelum tu kena buat dulu kertas ke kerja lepas tu baru buat perancangan masa, berapa lama nak siap okay kemudian buat jadual kerja apa dia yang nak dibuat dulu, apa dia yang nak dibuat kemudian lepas tu ada kos pengeluaran, kena ada cara mengira kos dan kemudian ada pembentukan kumpulan kerja, siapa yang akan duduk di bahagian ni, siapa yang akan buat bahagian ni, siapa yang akan buat di bahagian e? ini, jadi dia ada struktur pecahan kerja. Okey, seterusnya. Analisa reka, analisa kajian reka bentuk produk dan pasaran. Okey, sebelum nak buat produk tu, mesti ada kajian tentang reka bentuk produk yang sedia ada. Uh, kalau kamu tengok uh, bakul yang sedia ada, macam mana bentuk dia? Macam mana warna dia? Kan? Okey, lepas tu dari segi pembandingan pasaran, okey, jualan Ha, macam mana kalau yang sedia ada berapa harga dijual ha, sesuai tak ketahanan dia macam mana jadi kajian ni dilakukan dengan buat soal selidik ataupun dari segi pemahaman untuk tambah baik pada produk yang kita nak buat okey yang ha, seterusnya lakaran idea ha lakaran idea ni ha, kita kata ha, bentuk visual secara ringkaslah yang tapi dapat memenuhi kehendak pelanggan ha, secara melaka lah kita nak dapatkan gambaran ha, produk yang nak dihasilkan ha, idea produk tu kita, aa, yang lukis dari idea produk tu diperolehi daripada pelang, pelanggan yang berbincang dengan pengu, pengurus ok yang terakhir adalah penghasilan mockup mockup ni apa dia? mockup ni adalah model olok olokan ha, tak kira lah sama ada dia aa, berfungsi sepenuhnya ataupun separa berfungsi berfungsi. Tujuan dia apa? Tujuan dia sebab kita nak dapat gambaran objek ataupun uh, uh, produk yang nak dihasilkan. Okey, ini contoh ah. Uh, contoh mockup lah ni. Ha uh, ni kalau kamu tengok ni. Uh, teropong, uh, kamera, radio. ini uh, contohlah eh. Ha contoh mo lah, uh, mockup. Jadi itu saja untuk uh, kelas PDPA, uh, reka bentuk dan teknologi tingkatan 1 kita pada hari ini. Bagi permulaan untuk bab tiga, jadi aa, semoga kita berjumpa lagi pada aa, kelas yang akan datang. Cikgu harap kamu dapat aa, memahami aa, apa yang disampaikan oleh Cikgu. Okey, seterusnya nanti kita akan sambung lagi untuk aa, subtopik la, aa, seterusnya bagi bab tiga. Jangan lupa like dan share aa, video Cikgu. Semoga kita berjumpa lagi di kelas yang akan datang Kepada pelajar cikgu Sila lengkapkan pautan Google yang telah Google Form yang telah cikgu sediakan Gunakan pengetahuan kamu Untuk menjawab soalan-soalan yang telah cikgu beri Pelibatan kamu akan cikgu rekodkan Sehingga itu saja Sehingga kita berjumpa lagi Terima kasih Bye-bye